Hai. Lama ke tunggu? Eh, duduk lah. Macam biasa lah, saya sapa awal 20 minit. Ya ke 20 minit? Saya rasa kejap je tadi. Oh, awak nak kata 20 minit tu saya selalu sidang awak lah ni. Eh, mana ada ke saya semua awal 20 minit kalau ambil awak? Ya, mah. Tak lemuk lagi ni. Boleh? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey dah. Awak, apa nampak gemuk? Eh, mana ada lah. Dia gemuk sungguh ke? Tak lah, perasaan awak lah tu. Saya nampak gemuk lah. Berikanlah jawapan, uraikanlah simpul. Awak, nak madu tu? Tu, sekejap lah saya beli. Ah, ni. Apa untuk menu? Tanuk. Tu tak ada awak ayat anak sangat. Tanuk. Aku tak ambil gambar je sebab comel. Sedih rasa tak terperi bila ku ketahui. Awak, tengok ni. Si ikan boyfriend dia celebrate birthday awak di atas kapal. Kau tak bagi tepuk lagi. Yo kayu. Saya mana mampu. Awak ngau berapa ni? Bukan soal tak mampu, tapi awak tak buat awak. Harta sayang. Tapi kat bibir je. Kalau betul sayang saya, celebrate atas kapal macam ni. Full stop. Eh, awak demel. Ah. Saya nak go. Dah. Maju. Kok mung? Batuk. Awak ngajut lagi ke? Ginilah saya minta maaf tadi. Eh, mana ada ngajut? Ha, baguslah kalau awak tak ngajut. Jom kita pergi makan. Tahu ke saya ngajuk kedok? Awak tak kenal ke saya ngajuk kena? Awak memang sengaja awak tak nak bujuk saya awak. Dah? Saya balik.